Hai kawan-kawan, kawan-kawan pernah tak dengar lagu Puan Amai-Amai? Lagu ini ada dalam PSS Digital. Jom kita nyanyi sama-sama. Puan Amai-Amai, belalang kupu-kupu, tepuk ramai-ramai, emak opa susu, susu lemak manis, santan kelapa muda. Adik jangan menangis, emak buat kerja. Kerja tengah sawah, padi sudah masak. Masak nasi kawah, berebut ambil kerak. Kerak nama burung, bulu ekor panjang. Tanam pokok terung, patah ditimpa pisang. Bye-bye. Kawan-kawan jangan lupa isi nilam.